Kita Kita FM, Suara Rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita dap kuasai Dewan Bandar Raya Kuala Lumpur. Apa sebenarnya maksud penstrukturan semula ini kepada rakyat bandar? Adakah ini pembaharuan urus tadbir atau normalisasi campur tangan politik? Isu ini perlu dilihat dengan kepala sejuk dan pemikiran kritikal, bukan dengan emosi kepartian. Penstrukturan semula Dewan Bandaraya Kuala Lumpur yang diumumkan oleh Hanayoh bukan sekadar perubahan teknikal atau penambahbaikan kecil. Ia adalah perubahan struktur kuasa. Bila struktur kuasa berubah, implikasinya bukan jangka pendek tetapi bertahun lamanya. Pertama, kita perlu faham fungsi asal Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Ia bukan badan politik. Ia adalah pentadbiran profesional yang mengurus bandar paling kompleks di negara ini. Kuala Lumpur bukan sekadar ibu negara. Ia pusat ekonomi, keuangan, migrasi dan kepelbagaian sosial. Setiap keputusan pembangunan memberi kesan kepada jutaan manusia. Sebab itu, sistem pentadbirannya dibina atas prinsip profesionalisme, hierarki teknikal dan keputusan berasaskan data. Apabila ahli parlimen diberi akses awal kepada projek pembangunan, itu bermaksud keputusan belum lagi matang secara teknikal tetapi sudah disentuh politik. Di sinilah titik kritikal pertama. Politik bekerja atas logik sokongan dan persepsi pentadbiran bekerja atas logik keperluan dan keboleh laksanaan. Dua logik ini sering bercanggah. Bila digabungkan tanpa sempadan jelas, keputusan akan condong ke arah yang lebih menguntungkan politik, bukan semestinya rakyat. Ada yang berkata, ini hanyalah pengawasan. Tapi kita mesti jujur bertanya, pengawasan terhadap apa dan pada tahap bila? Pengawasan yang sehat berlaku selepas perancangan siap, selepas justifikasi teknikal lengkap dan selepas keputusan dibuat secara profesional. Pengawasan yang masuk terlalu awal bukan lagi pengawasan, ia adalah pengaruh. Di sinilah isu dominasi parti tindakan demokratik tidak boleh dielakkan daripada perbincangan. Hakikat politik Kuala Lumpur hari ini ialah majoriti ahli parlimennya datang daripada satu parti. Maka, bila kuasa parlimen digerakkan masuk ke Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, ia bukan kuasa pelbagai suara tetapi kuasa sehala. Semak dan imbang hanya wujud bila ada imbangan. Bila satu pihak dominan di semua peringkat, imbangan itu hilang. Kita perlu berani menyebut perkara ini tanpa takut dilabel. Ini bukan tuduhan niat jahat. Ini analisis struktur. Sistem yang memberi kuasa besar kepada satu kumpulan tanpa mekanisme pembatasan akan cenderung kepada penyalahgunaan walaupun pada awalnya bermula dengan niat baik. Mari kita fikir secara kritikal, apakah insentif sebenar ahli parlimen? Ahli parlimen berfikir tentang pilihan raya, sokongan pengundi, liputan media dan kelangsungan politik. Pegawai bandar pula berfikir tentang pelan tempatan, pelan struktur, impak trafik, impak alam sekitar dan kos jangka panjang. Bila ahli parlimen diberi ruang mempengaruhi kelulusan, tekanan tidak perlu pun sudah wujud. Pegawai akan mula bertanya, keputusan ini selamat atau tidak dari sudut politik. Di sinilah budaya ketakutan halus mula terbina. Tidak perlu arahan bertulis, tidak perlu tekanan terbuka cukup dengan kehadiran politik dalam ruang teknikal. Lama kelamaan, profesionalisme akan terhakis. Keputusan selamat politik akan mengatasi keputusan terbaik untuk bandar. Kita juga perlu melihat dimensi keuangan. Penglibatan Ahli Parlimen dalam jawatan kuasa pemantauan belanjawan kedenaran progresif. Tetapi, belanjawan bandar bukan sekadar angka. Ia adalah soal keutamaan. Bila belanjawan mula dipengaruhi kepentingan kawasan tertentu yang mempunyai nilai politik lebih tinggi, keadilan pengagihan mula terjejas. Kawasan yang senyap akan terus ketinggalan, kawasan yang lantang dan strategik akan terus diberi perhatian. Ini bukan teori kosong, ini telah berlaku di banyak bandar dunia. Bila politik terlalu mendominasi pentadbiran bandar, pembangunan menjadi tidak seimbang. Projek mercu tanda diutamakan berbanding penyelenggaraan asas. Rakyat nampak bangunan cantik, tetapi sistem saliran rosak. Mereka lihat pelancaran projek tetapi banjir kilat berulang. Satu lagi sudut kritikal ialah accountability. Bila keputusan dibuat oleh pegawai, ada garis tanggungjawab jelas. Bila keputusan dibuat melalui pengaruh politik, accountability menjadi kabur. Bila projek gagal, siapa dipersalahkan? Pegawai akan kata keputusan politik. Ahli parlimen akan kata pelaksanaan teknikal. Akhirnya, tiada siapa bertanggungjawab. Kita juga harus bertanya tentang presiden. Apa yang berlaku hari ini akan menjadi rujukan masa depan. Jika kita benarkan campur tangan ini atas nama reformasi, maka sukar untuk menolak bila parti lain berkuasa nanti dan menggunakan mekanisme sama dengan niat berbeza. Sistem yang baik dibina bukan berdasarkan siapa yang berkuasa hari ini, tetapi berdasarkan siapa yang mungkin berkuasa esok. Persoalan besar yang jarang disentuh ialah di mana suara rakyat sebenar dalam semua ini. Rakyat tidak terlibat dalam proses perancangan teknikal, mereka hanya menerima kesan akhir. Bila keputusan dipolitikkan, ruang dialog sebenar semakin sempit. Yang tinggal hanyalah naratif dan propaganda. Di sinilah kita perlu berhenti seketika dan bertanya dengan jujur apakah masalah sebenar Dewan Bandaraya Kuala Lumpur sebelum ini? Adakah masalahnya kekurangan pengaruh politik atau kelemahan integriti, ketelusan dan penguatkuasaan? Jika masalahnya integriti, jawapannya ialah reformasi institusi, bukan memasukkan lebih ramai ahli politik. Jika masalahnya ketelusan, jawapannya ialah pendedahan data, bukan rundingan tertutup. Urus tadbir bandar yang matang memerlukan pemisahan kuasa yang jelas. Wakil rakyat menentukan dasar besar, pentadbiran melaksanakan dengan bebas, badan bebas mengaudit dan menyemak, rakyat memantau melalui akses maklumat. Bila satu lapisan menyerap peranan lapisan lain, sistem menjadi rapuh. Kuala Lumpur sedang membesar dengan cabaran besar perubahan iklim, tekanan perumahan, kesesakan, ketidaksamaan sosial. Semua ini memerlukan keputusan sukar dan kadangkala tidak popular. Ahli politik jarang selesa membuat keputusan tidak popular. Pegawai profesional dilatih untuk itu. Bila keputusan sukar diserahkan kepada logik politik, penyelesaian jangka panjang akan sentiasa kalah kepada kepentingan jangka pendek. Di tengah semua ini, kita tidak boleh menutup mata terhadap persepsi rakyat. Bila rakyat melihat satu parti menguasai parlimen dan kini dilihat menguasai Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, kepercayaan awam akan terhakis. Walaupun niat baik, persepsi ini cukup untuk mencetuskan rasa tidak adil. Dan dalam politik bandar, persepsi sama kuat dengan realiti. Persoalan akhirnya bukan sama ada parti tindakan demokratik jujur atau tidak. Persoalannya ialah adakah sistem ini selamat daripada penyalahgunaan? Sistem yang baik tidak bergantung kepada kejujuran individu. Ia bergantung kepada struktur yang menghadkan kuasa dan di sinilah cabaran sebenar reformasi. Reformasi bukan sekadar mengubah siapa duduk di meja. Reformasi ialah menetapkan sempadan yang jelas, mekanisme telus dan accountability tegas. Jika penstrukturan ini gagal menjelaskan sempadan tersebut, maka ia bukan pembaharuan tetapi pengalihan kuasa. Sebelum kita menutup perbincangan ini, satu soalan perlu kekal di minda pendengar. Bila bandar ditadbir, siapa yang harus kita lindungi terlebih dahulu? Kepentingan parti atau kepentingan jangka panjang rakyat? Jawapan kepada soalan ini akan menentukan hala tuju Kuala Lumpur untuk satu generasi akan datang. Itu dia ulasan dari Kita Kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.